Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alright, hari ini saya nak tunjukkan bagaimana cara untuk kita membuat kelas menggunakan Telegram. Alright, so first kali kita kena buka Telegram dan kemudian kita pergi dekat grup yang kita nak buat kelas. Pergi dekat atas, ada button untuk kita tekan. Button macam chatting, kita tekan dekat sini. Dan kemudian kita pilih akaun mana sebagai host. Dan contoh saya nak pakai akaun saya sebagai host dan tekan continue. Kemudian saya boleh besarkan skrin yang saya nak besarkan, saya boleh besarkan. Kemudian saya boleh on mic. And then saya akan tunjukkan skrin pelajar macam mana. So okay, macam ni pelajar, skrin pelajar. Dan pelajar akan ada button join. Pelajar boleh join. Alright. Okay, macam ni pelajar dah join. So, kita tengok dekat sini pelajar dah ada. And then, kita boleh tekan microphone supaya dia juga akan dengar. So, kita boleh bagi pelajar dengar. Kemudian, saya nak tunjuk kita nak on camera. So, sinilah kamera kita. Right? Okay, saya dah on camera. Dia akan jadi macam ni. Kemudian, saya juga boleh share screen. Saya juga boleh share screen. Okay, caranya ialah saya tekan dekat share screen. Alright, saya boleh share screen. Dan kita tekan share screen. Saya nak share slide PowerPoint. Share screen. Okay, saya dah share screen. Kita tengok pandangan pelajar akan jadi macam ni. So, pelajar boleh tekan yang ni dan tekan pin dekat atas. So, pelajar boleh tekan pin dekat atas. Kemudian, saya juga boleh menggunakan function yang berada di dalam PowerPoint ni. Banyak function saya boleh gunakan. Alright. Kemudian, saya nak tunjukkan bagaimana kita nak conteng. Kita nak buat conteng. Jadi, saya kena share screen. Saya tak boleh share. Saya tak boleh share untuk PowerPoint saja, saya kena share screen. So saya share screen dan kemudian saya buka saya punya, alright, ni saya buka saya punya slide motor arus terus. Dan kemudian kita gunakan gInk. Okay, gInk saya dah buat video untuk sebelum ni, boleh tengok rujuk balik video sebelum ni. So kalau macam saya conteng, saya explain dekat pelajar, so pelajar akan nampak benda ni semua. Okay, saya boleh padam balik dan saya boleh pergi ke next slide dan saya nak highlightkan perkataan pun boleh, tak ada masalah. Dan ia akan memudahkan pelajar untuk menggunakan benda ni, so senang untuk pelajar guna. So kita juga boleh merakam meeting kita tapi dalam bentuk audio. Alright, kita pergi dekat Telegram tadi. Kita pergi dekat Telegram. Okay, ni Telegram kita. Saya stop sharing. Okay, saya stop sharing. Saya boleh rakam kelas kita. Alright, saya tekan ni dan pergi dekat start recording. Dia akan cakap record this chat and save the result into an audio file. So dia akan save sebagai audio, dia tak akan save sebagai video. So kita boleh save dekat sini. Alright, dan tekan start. Okay, sejak kita tekan start, dia akan record. Dan dekat atas ni kita akan nampak dia akan ada warna merah. So ni maknanya kita tengah record kelas ni. Alright, itu saja untuk hari ini. Terima kasih kerana menonton dan selamat mencuba.